Hampir 300 orang sedang disiasat atas peranan mereka dalam kes-kes penipuan yang dipercayai menyebabkan para mangsa hilang lebih 9 juta dolar. Suspek termuda berusia 16 tahun sementara yang paling tua berusia 73 tahun. Kesemua mereka dipercayai terbabit sebagai penipu atau keldai wang. Mereka kini disiasat menyusuli satu operasi polis yang dijalankan selama dua minggu di merata negara. Suspek-suspek itu dipercayai terbabit dengan lebih 1,400 kes penipuan termasuk penipuan pelaburan, penipuan idagang dan penipuan pekerjaan. Polis juga memberkas kumpulan 9 orang yang dipercayai memberi sokongan teknikal kepada operasi penipuan. Sejak Januari tahun ini sekurang-kurangnya 78 kes penipuan dilaporkan dengan jumlah kerugian mencapai sekurang-kurangnya 6.7 juta dolar. Saudara sesetengah hospital di sini menjimatkan ribuan jam masa kerja setiap tahun dengan memanfaatkan teknologi seperti automasi dan robot. Ini juga membantu hospital-hospital tersebut mengurangkan krisis tenaga manusia dalam sektor jagaan kesihatan selain mengurangkan kos operasi. Ini boleh bermakna bil perubatan bagi pesakit mungkin juga lebih rendah. Dengan hanya menekan butang dan menyentuh skrin, puluhan sampel tisu tubuh boleh diproses pada satu masa dengan mesin ini. Makmal Mikrobiologi Hospital Tan Seng ini merupakan yang pertama di Singapura menggunakan sistem otomatik bagi memproses kuman yang boleh menyebabkan jangkitan kulit. Lazimnya, tugas ini dilakukan dengan tangan, dengan kaki tangan makmal memerlukan masa berjam-jam lamanya untuk memproses ratusan piring ujian. Namun, dengan otomasi, tugas ini dijalankan dengan lebih pantas dan para pesakit boleh mendapat hasil ujian dengan lebih pantas lagi. Ini juga bermakna hospital-hospital tidak perlu Lebih ramai kaki tangan. We are able to do more samples per uh, FTE, full time equivalent staff, and that has increased what we call the Laboratory Productivity Index, which has gone up almost 50%. So, that means that also with our rising workload, which goes up every year by 4 or 5% on average, that means we haven't had to employ newer staff to do the work. The automation has absorbed that workload. Di hospital besar Singapura pula, pasukan ini memastikan peralatan pembedahan bersih dan selamat untuk digunakan di bilik-bilik pembedahan. Mereka memperkenalkan sistem digital bagi membantu pekerja memantau peralatan tanpa menggunakan pena dan kertas. Setelah sesuatu peralatan dibersihkan, pekerja boleh mengenal pasti dengan mudah di mana ia patut diletak. Ini membantu SGH menjimatkan hampir 2,000 jam masa kerja bagi tugas ini. Memandangkan mereka tidak lagi perlu melakukan tugas ini, para pekerja kini dialih kepada tugas-tugas lebih bernilai tinggi. SGH juga menggunakan otomasi supaya proses-proses penghantaran peralatannya berjalan dengan lebih cekap lagi. Sebelum menggunakan otomasi, lebih 10 pekerja perlu menjalani shift 10 jam setiap hari bagi memenuhi permintaan. Namun sekarang hanya 3 pekerja diperlukan. Sebelum kita ada automation system ini, kita menggunakan operasi kita melalui manual. Jadi banyak pergerakan, kita perlukan lebih ramai pekerja bila digantikan dengan otomasi, kita perlu lebih kurang pekerja, pekerja lebih kurang kita boleh tingkatkan kemahiran pekerja, membuat pekerjaan yang menggunakan otomasi, gudang kita tak perlu dibesarkan. Sistem ini juga akan digunakan di Kampus Kesihatan Bersepadu Timur di Bedok. Saudara, satu rekod baru dicatatkan di Pusat Pemeriksaan Tuas dan Woodlands malam. Sekitar 510,000 orang melalui kedua-dua pusat imigresen tersebut menjelang cuti hujung minggu panjang Good Friday iaitu jumlah yang tertinggi yang pernah dicatatkan dalam tempoh sehari. Penguasa Imigresen dan Pusat Pemeriksaan ICA menyatakan trafik menuju Malaysia bergerak dengan perlahan sepanjang hari dengan kenderaan yang beratur memanjang sehingga sejauh ekspresway selitar di Woodlands. ICA menambah trafik dijangka kekal sesak pada hujung minggu ini di kedua-dua pusat pemeriksaan Woodlands dan Tuas. Para penumpang boleh menjangkakan kelengahan sehingga 3 jam atau lebih. Agensi itu menambah aliran lalu lintas di pusat pemeriksaan Tuas dan Woodlands pada Ahad ini juga dijangka sesak apabila orang ramai kembali semula ke Singapura. Para penumpang yang menggunakan pusat pemeriksaan darat dinasihati supaya mengambil kira masa menunggu tambahan bagi pelepasan imigresen dan bekerjasama dengan para petugas. Agensi Makanan Singapura SFA merampas kira-kira satu -kira setengah tan bahan makanan yang diimport secara haram. Ini menyusuli satu operasi bersama dengan penguasa imigresen dan pusat pemeriksaan ICA terhadap lori-lori sayur yang masuk dari Malaysia. Pada 25 dan 26 Mac, pihak berkuasa menemui sayur-sayuran dalam dua lori yang tidak sepadan dengan apa yang diisytiharkan. Ia termasuk daun bawang, terung, bawang putih yang sudah dikupas dan kubis yang sudah dipotong. SFA dan ICA menyatakan barangan seperti itu biasanya dihantar terus kepada pembekal runcit dan pelanggan. Bagaimanapun, mengimport secara haram sayuran dari sumber-sumber yang tidak diketahui boleh menimbulkan risiko keselamatan makanan. Contohnya, kemungkinan ia mengandungi kadar racun serangga yang berlebihan. Dan di dalam negeri, lebih ramai kanak-kanak dan belia daripada keluarga kurang mampu dapat mengikuti kelas-kelas renang. Ini menyusuli rancangan Aquatic Singapura mahu meluaskan lagi program belajar berenang anjurannya secara percuma. Inisiatif itu akan dilakukan dengan kerjasama Swim Schooling, sekolah renang yang didirikan pemenang pingat emas Olimpik Joseph Schooling. Antara yang menyertainya dan dibimbing swim schooling termasuklah kanak-kanak dari rumah tumpangan kanak-kanak Chen Sulan Methodist ini. Mereka akan menjalani kursus selama empat bulan di mana mereka berpeluang mempelajari pelbagai kemahiran berenang. We just want kids to be safe and have fun in the water. Like my dad almost drowned twice when he was a kid. Uh, had that happen, I would not have been here. It so happens to be the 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 same reason why I started swimming as a kid. just to be safe in there feel confident i think it's a great time when a few different parties can come together do something good for the kids trickle down to society